kaki tangan lelaki dahulu. Dan saya akan memberikan. Saya akan memberikan nasihat yang sewajarnya kepada beliau supaya pergaduhan yang sedang berlaku tersebut tidak akan menjejaskan prestasi kerja beliau. Contohnya, saya akan pastikan dia tetap akan melaksanakan tugasan beliau seperti mana biasa, dan beliau tidak akan terganggu dengan situasi semasa beliau. Tapi masalahnya sudah terganggu sebab gaduh. Tapi sudah terganggu. Nasihat. Yang kedua, saya akan menasihati kedua-duanya supaya berkahwin. Kalau boleh terus berkahwin. Agak. Tapi pergaduhan telah berlaku kan. akan menasihatkan kedua-duanya supaya cepat menyelesaikan pergaduhan tersebut, mencari jalan perdamaian yang terbaik. Dan kalau boleh agak cepat berkahwin. Dan ini akan menyelesaikan masalah tersebut. Dan yang ketiga, apabila kedua-duanya sedang bergaduh, salah satu cara lagi yang boleh digunakan ialah saya akan memastikan sahabat karib kepada kedua-dua kaki tangan tersebut menjadi orang tengah dan akan menasihatkan diorang untuk menyelesaikan masalah pergaduhan tersebut. Dan ini akan memastikan supaya perjalanan tugasan harian tidak terganggu. Oleh itu, jika setelah mengambil langkah-langkah tersebut masih belum selesai masalah, saya akan memberi nasihat ataupun akan memohon agar salah seorang ditukarkan ke cawangan lain. Kalau tak dapat ditukarkan, Saya sendiri akan tukar. Saya sendiri akan kahwin. Yang bergaduh tu. Maka Saya menyeru agar tuan-tuan dan puan-puan mengikutilah tiga cara yang telah saya sampaikan tadi untuk menyelesaikan masalah seperti mana yang berlaku tersebut. Sekian. Terima kasih.